Good morning, salam salam sejahtera kepada semua yang hadir. Pertama-tamanya saya mewakili MLA EXCO ya, mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua ahli yang sanggup memberi sedikit masa pada pagi Sabtu ni untuk kita mengadakan annual general meeting untuk MLA, Malaysia Laryngectomy Association. AGM ini sebetulnya perlu dilakukan pada bulan Mac tahun ini, tetapi disebabkan pandemik COVID, kita terpaksa tangguhkan. Dan kita telah memohon daripada IROS supaya kita boleh tangguhkan AGM ini sehingga selesai pandemik COVID. Tetapi IROS menasihatkan kita supaya melakukannya virtual secara Zoom, dan mereka tidak bersetuju kita menangguhkan AGM ini. Jadi AGM ini sangat perlu untuk memastikan kelangsungan persatuan ya, Malaysia Laryngectomy Association. Sebab sekiranya kita tak melakukan AGM, kita tak melakukan laporan keuangan dan kita tidak serahkan kepada IROS, persatuan ini akan diregister, akan dikeluarkan daripada registration IROS. Dan untuk pengetahuan semua, untuk penubuhan IROS untuk didaftarkan di IROS mengambil usaha yang sangat tinggi di kalangan mereka yang terlibat, terutama dia kalau saya boleh sebutkan Mr. Eddy ya, Encik Shah yang tidak lagi bersama kita dalam MLA, dan juga beberapa lain seperti Cikgu Syamsul dan mereka yang terdahulu lah yang memulakan masa kita nak launch ya MLA ini. Terima kasih atas usaha tersebut. Dan syukur kita pada hari ini kerana dia, Tuhan Allah Subhanahu Taala, Tuhan telah memberikan kita kesempatan, masih lagi Tuhan berikan kita kesihatan ya, peluang kita untuk hidup lagi, untuk bertemu walaupun secara online begini, secara Zoom. Dan di sini saya mengambil kesempatan untuk kita bersama-sama bertafakur dan menghadiahkan Fatihah kepada sahabat kita yang telah kembali ke rahmatullah ya, kerana jangkitan kuman COVID-19, iaitu arwah Muhammad Zahari bin Mat Aziz dan arwah Abdullah Mahmud. Ya, kita baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi di kesempatan ini kita doakan moga roh mereka ditempatkan bersama para solihin dan dipermudahkan di dalam alam barzah. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan semua ahli MLA ya, pemandiri survivor kepada kanser peti suara, supaya sentiasa menjaga diri ya, walaupun tidak lagi bernafas melalui hidung, bernafas melalui stoma di leher, tetapi risiko jangkitan kuman masih lagi seperti mereka yang lain ya, masih boleh dijangkiti COVID-19. Jadi sentiasa penutupan perlu dilakukan bukan hanya di muka dan juga di leher ya, kena cover leher. Dan kalau mereka yang berkemampuan ya, eloklah pakai filter ya untuk stoma. Okey, so MLA, untuk pengetahuan mereka yang kali pertama menghadiri AGM, MLA ini di pertama kali launch ya. Kita buat launching tu pada 20 hari bulan April 2016. Di mana ketika itu ada satu persatuan daripada Jepun. Macam mana nak pronounce dia, Pramawah? Yonsei? Yonsei ya, daripada Jepun datang. Wartawan datang dan juga terdapat ahli MLA yang melakukan persembahan
Konduktor masa itu adalah Cikgu Syamsul yang merupakan President MLA bahagian patient group ya. Konduktornya masa itu Cikgu Syamsul. Masa itu Cikgu Syamsul cuba menggunakan esophageal voice ya. Belum lagi menggunakan prosthesis ataupun elektrolit. Jadi Cikgu Syamsul jadi konduktor sajalah. Ya, yang menyanyi ketika itu adalah yang saya letak dalam gambar ya, dalam WhatsApp group. Ada arwah Abdullah Mahmud, ya, late Mr. Ng Sisi juga telah kembali berjumpa Tuhan. Dan juga masa itu kita ada siapa dua orang lagi? Mr. Fong Kaon. Seorang lagi siapa ya, Encik Adi? Saya lupa pula. That Yo-Yo-Yo was the name already. Yo-Yo-Yo tu itu arwah Abdullah Mahmud. Dia yang jadi rapper. Okay, anyways, itulah hari yang MLA launch. And semenjak itu kita dah sekarang ni untuk bahagian patient group, kita pernah ada dua presiden. Ya. Presiden yang pertama adalah Mr. Fong Kaon. Mr. Fong Kaon ada kat sini? Ada. Mr. Fong Kaon ada presiden yang pertama. Kemudian diambil, kemudian dilantik kepula presiden baru iaitu Cikgu Syamsul yang merupakan presiden yang sekarang ni. Okay, dan semenjak daripada itu MLA telah melakukan pelbagai aktiviti yang bertujuan pertamanya, tujuan utamanya untuk memberi support ya kepada semua pemandiri survivor kanser peti suara kerana tiba-tiba hilang keupayaan untuk bercakap adalah satu benda yang besar dalam hidup ya, mengubah hidup yang secara total ya, dan kita merasakan bahawa pemandiri ini memerlukan support atau sokongan yang tinggi, bukan hanya di kalangan doktor tetapi di kalangan pemandiri sendiri ya, cancer survivor sendiri, sebab cancer survivor saja yang boleh faham sebetulnya keadaan tidak boleh bercakap cara yang lain ya, cara makan probably lain ya, cara rasa dia lain. Jadi sebab tu kita tubuhkan dan juga support group ni lah yang paling penting ya, dalam menyokong sesama sendiri. Dan kita, sebab itu kita adakan MLA klinik, di mana MLA klinik setiap Selasa, hari Selasa yang pertama pada setiap bulan adalah wadah atau tempat di mana sesiapa saja untuk datang untuk mendapat support ya, walaupun tidak ada temu janji, boleh datang walk in. Jadi semenjak COVID-19 ini, MLA klinik masih lagi seperti biasa. Walaupun maksudnya sesiapa yang ada masalah masih lagi boleh walk in ya, dan sesiapa yang ada follow up masih boleh datang ke klinik seperti biasa ya, klinik kita buka seperti biasa. Jadi jangan rasa kalau ada masalah rasa terpencil, rasa tak ada sesiapa yang boleh membantu ya, jangan rasa begitu ya, kami masih berada di tempat yang sama untuk membantu. Dan antara objektif yang lain penubuhan MLA adalah untuk boleh kita mute-kan? Okey, terima kasih. Okey, thank you. Antara objektif yang lain adalah untuk meningkatkan kualiti hidup pemandiri laryngectomy ya, dengan apa ni, mungkin antara sokongan-sokongan yang kita boleh berikan. In the future, kita berharap kalau MLA ini mempunyai financial status yang tinggi, kita boleh membantu dari segi keuangan ya, di kalangan ahli MLA. Yang ketiganya adalah untuk increase awareness ya, di kalangan masyarakat Malaysia mengenai bahayanya kanser peti suara dan terutamanya bahaya merokok. Saya faham bukan semua di kalangan kanser peti suara ini adalah perokok. Ada sebahagian kecil, tapi sebahagian besarnya 80% adalah disebabkan bahaya rokok dan alkohol. Jadi itu antara usaha MLA untuk meningkatkan kesedaran di kalangan rakyat Malaysia dengan pelbagai aktiviti yang kita dilakukan.
Cuma semenjak COVID, pandemik COVID-19 ini banyak aktiviti yang kita tidak dapat lakukan, yang terpaksa tangguhkan dan sebahagiannya kita terpaksa lakukan online secara Zoom. Saya dengan ini tidak berancang untuk bercakap lebih lama. Sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih pada mereka yang hadir dan selamat datang. Saya baru nampak Profesor Abdullah Sani yang merupakan kita punya penasihat ya kepada MLA Lanjectomy dan patron kita, patron kepada MLA ini adalah Datuk Seri Azam Baki. Beliau tidak dapat bersama-sama dalam apa ni, bersama-sama kita pagi inilah untuk annual general meeting ini. Dengan itu saya akhiri ucapan aluan ini dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih majlis ucapkan kepada Profesor Dr. Marina Mak Baki atas ucapan aluan-aluan tadi. So, jadi kita teruskan mesyuarat kita dengan pembentangan aktiviti persatuan sepanjang tahun 2019 hingga 2021. Selepas itu kita akan mohon ahli mesyuarat untuk mengesahkan aktiviti MLA serta minit mesyuarat AGM yang lepas ya. Jadi saya jemput Cikgu Syamsul untuk membentangkan, bagi peluang pada saya untuk share screen sekejap ya. Jadi ini adalah harap ahli semua dapat lihat screen saya. Dapat ya. Jadi ini adalah minit mesyuarat Persatuan Laryngectomy Malaysia pada tahun 2019, iaitu mesyuarat agung kita yang lepas. Bagaimana mesyuarat agung kita ni telah bermula pada pukul 11.30 hingga pukul 12.30 tengah hari. Pada ketika itu kita mengadakan mesyuarat tersebut di bilik seminar Jabatan ENT. Jadi kita mulakan dengan ucapan alu-aluan. Kemudian kita telah mengesahkan minit mesyuarat agung yang sebelumnya. Kemudian kita telah membentangkan laporan aktiviti tahunan. Pada ketika itu pembentangan telah dilakukan oleh Cikgu Syamsul Rizal selaku setiausaha. Aktiviti-aktiviti yang telah dibentangkan ialah klinik MLA. Pada ketika itu kita ada buat charity sales, ceramah di sekolah-sekolah dan radio IKIM. Dan kemudian aktiviti pada tahun 2018. Banyak ya aktiviti yang kita dapat lakukan pada tahun 2018. Kita ada buat klinik MLA. Penceramah daripada pihak luar, daripada Makna, Jabatan Kerja Sosial Perubatan, Wakil Kementerian Kesihatan Malaysia. Kemudian kita telah berjaya membuat mesyuarat sebanyak 4 kali pada tahun 2018 dan kita telah dapat menganjurkan majlis makan malam MLA lah pada ketika itu. Terdapat juga seminar kesedaran bahaya merokok, kemudian seminar dan ceramah di sekolah. Seterusnya kita membentang dan menerima serta meluluskan penyata kewangan tahun 2017 ke 2018. Pada ketika itu pembentangan laporan telah dilakukan oleh Cik Nur Syafiqah Muhammad Isa mewakili Encik Muhammad Nazri yang merupakan bendahari pada ketika itu. Jadi antara cadangan yang dilakukan pada AGM yang lepas ialah Mr. Lim mencadangkan supaya pembelian elektrolarynx itu dijadikan sebagai aset persatuan dan cadangan supaya duit dalam akaun MLA tidak disimpan secara keseluruhan di dalam bank dan mencadangkan supaya ia disimpan sebagai fixed rate deposit. Laporan penyata kewangan pada ketika itulah diterima dan disokong oleh Encik Said dan juga Mr. Kok Yupo, Tommy.
Selepas itu kita telah membubarkan AJK pada 2017-2019 dan melantik AJK pada 2019-2021. Terdapat juga beberapa usul yang telah dibahaskan di mana kita telah bersetuju untuk meletakkan tabung setiap kali klinik MLA dijalankan. Terdapat juga cadangan untuk ahli memberi sumbangan dalam bentuk yuran bulanan. Bagi yang kurang mampu boleh membayar ikut kemampuan. Pada ketika itu kita rasa kita tidak berbincang mengenai cadangan ini sebab ketika ini kita memang masih belum menerima yuran bulanan ya daripada semua ahli. Kemudian kita juga turut membincangkan tentang aktiviti-aktiviti pada klinik MLA iaitu teknik esophageal speech. Ini kita tak dapat nak carry out disebabkan oleh kekangan pandemik pada ketika ini kan. Seterusnya terdapat juga cadangan mengenai program home visit ataupun lawatan ke rumah untuk melawat ahli-ahli MLA yang menghadapi masalah kesukaran dalam hidup atau memerlukan bantuan. Tapi setakat ini kita tidak ada menerima apa-apa lagi permintaan ataupun cadangan berkaitan dengan cadangan ini yang telah dilakukan pada AJM yang lepas. Seterusnya kita telah menangguhkan AGM yang lepas pada jam 12:30 tengah hari. Minit mesyuarat ini telah disediakan oleh Puan Suzana dan juga Cik Aliani Ghani. Jadi saya mohon ahli mesyuarat untuk membangkitkan sekiranya ada apa-apa pembetulan berkaitan dengan minit mesyuarat AGM yang lepas. Sekiranya tiada mungkin kita boleh sokong dan juga sahkan dan juga sokong. Ada apa-apa pembetulan daripada ahli? Okay, saya nampak tu tak ada. Boleh saya minta siapa-siapa cadangkan agar minit mesyuarat ini disahkan? Nampak Encik Syed unmute tu? Encik Syed nak Encik Muhammad Syed nak sokong ke? Jadi mohon Puan Suzana tuliskan Encik Muhammad Syed telah mencadangkan agar minit mesyuarat ini disahkan dan kemudian saya menyokonglah cadangan tersebut. Okay. Seterusnya saya ingin menjemput Cikgu Syamsul Rizal untuk membentangkan senarai aktiviti Persatuan Larynxectomy Malaysia sepanjang sesi 2019 dan 2021. Prof Mawar, boleh kita tutup yang tepi tu Prof Mawar? Tool yang dekat tepi. Sekejap. Ya, click on the arrow. Nampak ada arrow tu? Bawah lagi. Bawah lagi sikit. Dekat tengah-tengah between. Yes, that one. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Bisrani, Sadari wa Yazirli. Amli walut datang mitisani yang kau kauli. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Clear tak suara? Boleh dengar tak? Sangat clear. Boleh cikgu. Okay. Alhamdulillah boleh teruskan. Yang saya hormati penasihat MLA Profesor Dato' Dr. Sani. Yang saya hormati Presiden Klinikal Profesor Marina Ahmad Baki. Pengacara majlis pagi ini Profesor Mawada, rakan-rakan AJK, rakan-rakan ahli MLA semua dan semua ahli mesyuarat pada pagi ini. Alhamdulillah, saya harap semuanya sihat dalam keadaan pandemik yang melanda negara kita. Pada hari ini, kita dapai juga dengan pelbagai kekangan sebagaimana yang Prof. Marina ceritakan tadi. Tapi dengan usaha semua ini,
sampai juga kita berjumpa pagi ini dan kita melaksanakan program yang wajib, perkara yang wajib untuk persatuan kita ini. Saya cakap wajib ini sebab kalau kita tak buat, persatuan kita ini ada kemungkinan boleh dibatalkan pendaftaran oleh ROS. Jadi nak tak nak, kita kena laksanakan juga. Jadi alhamdulillah, anda tahniah buat semua kerana dapat menghadirkan diri dan pagi ini dapat kita sama-sama menghadiri AGM kita buat kali yang ketiga. Baik, saya di sini menunaikan tanggungjawab saya untuk membentangkan senarai aktiviti persatuan kita sepanjang 2019 sehingga 2021 untuk sesi 2019-2021. Baik, pemuda dengan mesyuarat agung tahunan kali kedua iaitu pada 30 hari bulan 3-2019. Kita telah laksanakan AGM kita sebagaimana yang Prof. Mawar bentangkan tadi. Baik, seterusnya, sebaik saja selesai apa ni kita punya mesyuarat agung, perkara rutin yang kita laksanakan adalah perjumpaan bulanan ataupun klinik MLA. Jadi di sini perkara kedua yang disenaraikan itu adalah klinik MLA sepanjang tahun 2019. Jadi kalau tengok itu, memang kita merancang untuk membuatnya pada setiap bulan. Tapi kalau tengok di situ, bermula bulan 4 sampai bulan 7 itu, kita tiada perjumpaan. Ini adalah kerana pada masa itu, negara kita mula-mula diserang oleh pandemik COVID-19 itu. Jadi kita punya perjumpaan itu, kita tangguhkan. Tapi alhamdulillah, dapat juga kita buat beberapa ini perjumpaan tersebut. Baik, seterusnya, ini adalah gambar-gambar bagi perjumpaan tersebut. Itu, kita nampaklah Ali tu, Encik Kamarul Amin, Mr. Lee, Encik, dan beberapa orang lagi lah. Okay, kita teruskan. Ini adalah perjumpaan. Okay, seterusnya, seperti biasa kita berbincang, berbora-bora, menceritakan masalah kita masing-masing, berkongsi kita punya masalah. Baik, seterusnya kita ada mesyuarat AJK. Sepanjang 2019 kita telah melaksanakan 2 kali mesyuarat AJK, iaitu pada 2021 hari bulan 7-2019 dan 5 hari bulan 10-2019. Dan dalam mesyuarat ini biasalah kita membincangkan aktiviti-aktiviti yang bakal kita laksanakan untuk tahun berikutnya. Baik, seterusnya. Okey, ini adalah apa ni, aktiviti ataupun seminar aktiviti luar yang telah kita laksanakan sepanjang tahun 2019. Yang pertamanya pada 25/4/2019 kita ada kita join program saringan kanser leher di Kem Majidi, Panang Jaya Batu Bajo. Yang keduanya, 27/4/2019, kita ada wacana CSM di Melaka. Seterusnya, 19 dan 20 hari bulan Jun 2019, saya sendiri mewakili MLA di Convention Kesihatan Oral Tanpa Saboko, Kota Peringkat Kebangsaan di Melaka. Dan seterusnya, 27/6, saya sekali lagi mewakili MLA, kali ini di UPM Sendang pula. Dan seterusnya, pada 17/10/2019, kalau boleh kita naikkan sikit. Okey, sekali lagi, seminar kesederhan bagi rokok di HCTM PPUKM. Ini kita jemput pelajar-pelajar daripada sekolah. Dan seterusnya, 21/11, kali ini kita keluar ke sekolah, iaitu Sekolah Dato' Abdul Razak di Negeri Sembilan. Kita bagi ceramah kepada pelajar-pelajar sekolah.
Dan kalau boleh kita tengok gambar-gambar aktiviti kita itu. Ini di sekolah di Negeri Sembilan tu. Okey, dan ini adalah program di BPU Camp. Kita menjemput pelajar-pelajar sekolah dan guru untuk bersama-sama dalam majlis tersebut. Ini adalah gambar pelajar-pelajar yang join aktiviti pada hari itu. Kita bawa pelajar tu ke klinik sekali untuk menjalani percubaan, menjalani endoskop bagi dia rasa sikit. Okey. Dan ini sekali lagi program di Negeri Sembilan. Ini adalah program saya di Camp Batu Pahit. Dan ini adalah iklan untuk kita punya seminar kesedaran bayi rokok di BBU Camp tu. Ini ceramah di Azra di sekolah di Negeri Sembilan tu. Ini pelajar-pelajar yang menghadiri. Baik, seterusnya adalah aktiviti untuk tahun 2020. Baik, untuk tahun 2020 merupakan satu tahun yang kalau diikutkan rekod, memang tahun yang paling kurang aktif bagi kita. Untuk klinik, kita dapat buat sebanyak 3 kali saja. Dan ini semua memang tidak dapat dielakkan kerana semua maklum berkenaan dengan pandemik ini. Baik, jadi kita dapat buat untuk tahun 2020 tu sebanyak 3 kali klinik saja. Tapi kita berjaya juga menjemput penceramah daripada Pengeso. Kalau tengok tu, kita punya Naib Presiden Mr. Fong memberikan cedera hati kepada penceramah kita daripada Pengeso. Baik. Ini adalah juga aktiviti MLA pada tahun 2020. Gambar kita pada tahun 2020. Baik, untuk tahun 2020, mesyuarat AJK juga kita dapat buat sebanyak 2 kali. Iaitu pada 8 hari bulan 2 dan 19 hari bulan 9. 2020. Mesyuarat ini kita buat untuk memastikan kelangsungan semua aktiviti MLA yang telah dirancang. Dan aktiviti wajib masa mesyuarat AJK ini biasalah aktiviti makan-makan. Okey, seterusnya. Baik, ini adalah seminar dan aktiviti luar bagi tahun 2020. Di mana pada bulan 2 2020, saya menghadiri jemputan daripada SMK Taman Kelang Utama untuk menyampaikan ceramah berkenaan bayi rokok. Pada 5 hari bulan 11 2020, kita adakan webinar seminar kesedaran bayi rokok. Kalau tahun 2019, kita jemput pelajar-pelajar sekolah hadir di PPU Camp. Tapi pada tahun 2020, oleh kerana pandemik ini, kita tak boleh buat secara bersemuka. Kita buat secara webinar. Dan penceramah pada hari tersebut adalah Prof. Marina, Prof. Mawada, saya sendiri, Mr. Lim dan Encik Muhammad Izzah Marut. Baik, seterusnya. Ini adalah workshop yang dijalankan untuk kegiatan perubatan di HU Camp. Ini adalah kita punya banner untuk seminar kesedaran bayi rokok tu. Dan seterusnya, untuk tahun 2021 sehingga ke tarikh hari ini, kita telah melaksanakan 1 kali mesyuarat AJK iaitu pada 26 April 2006 baru-baru ini, di mana mesyuarat ini pun kita laksanakan secara webinar, secara online, secara dalam talian, dan kita merancang untuk AJM pada hari ini. Dan ini adalah ahli-ahli yang hadir pada hari tersebut.
dan aktiviti luar bagi tahun 2021 setakat ini kita ada satu saja, iaitu pada 5 hari bulan 7 2021 ada sesi wal bicara farmasi jemputan daripada pejabat kesihatan daerah Kelang, di mana pada hari itu saya bersama dengan pengawal farmasi daripada pejabat kesihatan daerah Kelang iaitu Cik Nurin Nabila berkongsi pengalaman tentang bahaya rokok, dan pada ketika itu pejabat kesihatan daerah Kelang sedang melaksanakan kempen iaitu mengajak orang ramai untuk berhenti merokok sebenarnya pandemik. Maknanya masa pandemik ini adalah masa yang paling sesuai untuk berhenti merokok. Baik, itu adalah keseluruhan aktiviti yang kita laksanakan sepanjang sesi 2019-2021. Jika ada persoalan, saya buka kepada semua ahli. Dan kalau tak ada, saya kembalikan kepada pengurusi majlis, Profesor Mawadah. Sekian, terima kasih. Terima kasih Cikgu Syamsul di atas pembentangan aktiviti tadi. Jika ada persoalan daripada ahli, boleh suarakan. Okay, nampaknya tiada sebarang persoalan, tapi mungkin kalau ahli MLA ada yang tak boleh nak bercakap secara maya, boleh letakkan di ruangan chat. Saya juga boleh lihat di ruangan chat tu sekiranya ada apa-apa persoalan. Setakat ni tidak ada. Dalam MLA ada jambar. Mana pergi jambar? Ya, Cik Syed. Dalam MLA, ikut dalam tu ada jambar. Mana pergi jambang? Oh, Cikgu Syamsul, mana pergi jambang? Oh, untuk meeting ni saya dah cukup bang. Kasih clear. Tak adalah itu semua apps dia. Nak tumpuk jambang. Lampu pun dah tak boleh tumpuk dah. Untunglah rambut tu tak tumpuk. Tak payah pergi kedai gunting rambut. Ada sebarang persoalan lagi? Jika tiada, boleh saya minta ahli untuk mencadangkan agar aktiviti senarai aktiviti ini disahkan. Okey, tadi Puan Suzana, tak apa, saya mencadangkan supaya aktiviti MLA ini disahkan. Boleh kita dapat siapa-siapa untuk menyokong? Saya menyokong. Terima kasih Encik Azhan. Encik Azhan menyokong aktiviti MLA pada tahun 2019 hingga 2021. So, seterusnya kita akan beralih kepada laporan kewangan bagi Persatuan Laringite Temi Malaysia yang saya akan cuba bentangkan sebentar lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua ahli MLA yang saya hormati. Jadi sekiranya boleh saya dapatkan kepastian semua nampak skrin saya? Boleh nampak. Alhamdulillah. So, jadi untuk tahun kewangan 2019 hingga 2021 bermula Januari 2019 sehingga Julai 2021 saya selaku bendahari Persatuan Laringite Temi Malaysia dibantu oleh Encik Azhan telah menyediakan laporan kewangan persatuan untuk perbahasan dan juga sokongan serta pengesahan daripada semua ahli MLA.
pada 1 Januari 2019 baki di bank kita ialah RM79,714.06 dan baki bank pada 1 Julai 2021 ialah RM49,784.56. Keseluruhan perbelanjaan bagi tahun kewangan 2019 hingga 2021 ialah sejumlah RM140,990.06 dan keseluruhan penerimaan juga balance di sini iaitu RM140,990.06. Kita telah berjaya memperolehi jumlah aset sebanyak RM40,007.50 di mana butiran aset-aset yang telah diperolehi ialah sebanyak 7 unit alat electrolaring, Provox Vega, Provox Extra Seal, hands-free kit yang telah didermakan oleh salah seorang daripada ahli persatuan, tube Shaili tracheostomy yang masih berbaki dan belum dijual, tube tracheostomy yang masih berbaki yang belum dijual, Provox 2, satu unit Provox 2 yang telah didermakan dan satu unit pharyngeal tube yang telah didermakan. Jadi pada ketika ini, pada 1 Julai 2021, jumlah aset dan baki bank ialah RM89,792.06. Kalau kita lihat untuk penerimaan pula, bayaran penceramah kursus yang telah diterima adalah sebanyak RM350. Kita telah berjaya mendapat sejumlah RM2,460 daripada pendaftaran kursus tracheostomy. Kita telah mendapat RM45,258 daripada penjualan Provox. Penjualan tracheostomy kita telah berjaya mendapat RM11,590. Dan sebanyak RM1,618 daripada sumbangan ahli-ahli semua. Kebanyakan perbelanjaan adalah untuk pembelian barang untuk jualan iaitu pembelian Provox sebanyak RM51,418.50. Pembelian tracheostomy sebanyak RM11,400. Catering untuk penganjuran seminar dan juga majlis-majlis sepanjang 2019 ke 2021. Penganjuran kursus sebanyak RM4,067. Pada seperti mana yang dibentangkan tadi, pada tahun 2019 kita banyak menganjurkan kursus di sekolah-sekolah dan juga di HUKM untuk kesedaran bahaya merokok. Pembelian electrolaring sebanyak RM12,700. Pembelian barangan persatuan iaitu sebanyak RM2,755. Keahlian persatuan oleh ahli bersekutu sebanyak RM700. Kita juga ada memberi sedikit wang khairat kematian sepanjang tempoh ini sebanyak RM200 sehingga 1 Julai 2021. Selepas daripada itu kita ada belanjakan lagi tapi tidak termasuk di dalam laporan kewangan ini. Charge bank sebanyak RM65 untuk pengeluaran cek serta pertukaran nama penama penanda tangan pada buku cek MLA. Yes, jadi ini adalah rumusan kepada laporan kewangan persatuan kita yang telah saya sediakan dan telah disemak oleh pemeriksa kira-kira persatuan. Seterusnya, saya ingin membentangkan perincian kepada penerimaan di mana terdapat tiga dokumen. Di sini kita boleh lihat perincian penerimaan daripada tahun 2019 sehinggalah pada tahun 2021. Seterusnya, ini adalah perincian perbelanjaan daripada akaun persatuan daripada tahun 2019 sehingga 1 Julai 2021. Perincian penerimaan dan perbelanjaan ini telah disemak dengan pembuktian daripada receipt serta penyata akaun di dalam akaun Maybank. Untuk senarai aset, ini adalah
jumlah aset yang kita masih ada di dalam persatuan iaitu sebanyak RM40,007.50 nilaiannya, tapi kita memperolehi aset-aset ini di mana sebanyak 7 alat elektrolaring yang kita ada dan sedia untuk dipinjamkan kepada semua ahli persatuan yang memerlukan. Terdapat sekitar 4 Provox Vega dan juga 4 Provox Extra Seal yang masih lagi berada dalam simpanan aset persatuan yang boleh dijual kepada ahli MLA. Kemudian kita ada hands-free device nilainya sekitar RM997.50 yang telah didermakan oleh salah seorang ahli MLA. Boleh juga untuk dijualkan kepada sesiapa yang berminat untuk mendapatkannya. Alat elektrolaring tadi saya telah sebutkan terdapat 7 unit dan baki tracheostomy tube yang belum dijual lagi kepada pesakit-pesakit yang memerlukan. Kita juga ada satu unit Provox 2 yang didermakan yang kita boleh jual pada harga RM500. Untuk itu, itu sahaja laporan kewangan yang saya ingin bentangkan kepada semua ahli-ahli MLA. Saya mohon sekiranya ada apa-apa persoalan berkaitan dengan laporan yang saya kemukakan ini, bolehlah tanyakan kepada saya. Setakat ini, sebelum ini saya telah mengemukakan laporan ini di grup WhatsApp persatuan di mana saya telah menerima satu pembetulan yang saya telah betulkan sebelum saya bentangkan pada hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nak tanya untuk sumbangan ahli ini adakah ia untuk tahun semasa ataupun tahun termasuk daripada tahun 2019 sekali? Untuk sumbangan ahli ini adalah daripada 1 Januari 2019 sehingga 1 Julai 2021. Ada ahli yang telah berbesar hati memberikan sumbanganlah. Okay, terima kasih. Sama-sama. Untuk ahli yang ingin memberikan sumbangan kepada persatuan, terdapat pelbagai cara untuk ahli memberi sumbangan. Salah satu daripadanya ialah melalui tabung sumbangan yang kita edarkan setiap kali ada klinik MLA. Yang itu kita boleh beri sumbangan dalam bentuk wang ringgit. Tetapi sekiranya ada ahli yang berminat untuk memberi sumbangan secara akaun transfer ke dalam akaun persatuan yang terletak di Maybank, boleh hubungi saya untuk dapatkan nombor akaun persatuan supaya sumbangan ini boleh diberikan terus kepada persatuan. Untuk pengetahuan ahli-ahli, kita dengan aset Provox yang kita ada dalam simpanan, kenapa untuk ahli yang baru, just untuk apa tu clarification, kenapa MLA simpan stok Provox? Kerana kerap kali penukaran voice prosthesis ni, Provox ni perlu dilakukan segera. Contohnya pesakit datang ke klinik. Ke klinik Provox ni atau voice prosthesis ni bocor. Jadi sekiranya untuk menunggu daripada distributor mengambil masa. Ya. Jadi kalau kita ada simpanan pada hari yang sama, kita boleh tukarkan. Lepas tu yang keduanya, kita juga telah luluskan pada mesyuarat yang dulu. Sekiranya ada ahli yang memakai voice prosthesis dan mengalami komplikasi di mana voice prosthesisnya perlu ditukar within satu bulan ya, Prof. Mawar. Katakanlah dalam masa short period dah bayar beli voice prosthesis, ada komplikasi perlu ditukarkan kepada yang baru, so MLA akan bagi subsidi 50% di mana the second prosthesis yang
perlu dibayar tu pesakit hanya perlu membayar 50% dan 50% lagi ditanggung oleh MLA. Kemudian berkenaan dengan electrolaryng pula, aset MLA ni sangat berharga kerana ramai kita membantu pesakit yang baru menjalani pembedahan mendapat peluang untuk berkomunikasi secara segera, di mana kita memberi pinjaman electrolaryng sini dan electrolaryng sini boleh diletakkan di pipi, di leher belum boleh lagi kerana baru lepas pembedahan. Jadi itu salah satu cara untuk mengurangkan beban ya, dan dari segi komunikasi. Tetapi electrolaryng sini ada wear and tear, so ada juga yang dah tak berapa dalam keadaan baik. Jadi pada satu ketika nanti mungkin kita kena tukar ya. Jadi mana-mana ahli yang meminjam electrolaryng sini selalunya kita bagi up to 1 month. Selepas 1 bulan ahli juga buat decision sama ada untuk terus menggunakan electrolaryng dan apa tu membuat usaha untuk pembelian ataupun ingin menggunakan cara lain untuk berkomunikasi. Ada juga ahli yang memohon untuk meminjam electrolaryng lebih pada 1 bulan. Itu akan dipertimbangkan oleh exco ataupun committee member. Sekian. Ada sebarang soalan lagi berkaitan dengan laporan yang saya kemukakan? Jika tidak ada, saya mohon ahli mesyuarat untuk mencadangkan supaya laporan ini diluluskan dan disahkan. Boleh letak dekat dalam chat ataupun boleh unmute dan nyatakan nama untuk sokong mensahkan laporan keuangan ni. Ni Cik Abdullah. Ya, cadangan laporan ini diluluskan. Cadangan yang diluluskan. Okay, terima kasih Cik Abdullah daripada Bukit Mentajam ya, Cik Abdullah. Nama penuh Abdullah apa saya lupa. Abdul, saya kita ramai Abdullah kat sini. Abdullah Ismail. Abdullah Ismail. Ismail. Ya, Abdullah. Ini daripada Bukit Mentajam tu kan yang pergi ke Bangkok sama. Okey. Terima kasih Cik Abdullah. Dan saya sebenarnya nampak tadi Cik Latif, dia cuma dia tak unmute, dia cakap kan. Cik Latif nak sokong juga kan? Betul Cik Latif? Cik Latif kena unmute dulu baru kita tak dengar. You kena unmute dulu. Angkat tangan pun boleh kot. Nanti kita tengok dekat chat. Cik Latif tu bercakap sebenarnya tapi dia tak unmute, dia kita tak dengar. Okay. So kita dia sahkanlah, dia apa ni, sokong inilah kot, sokong Cik Abdullah. Jadi laporan kewangan ini disahkan oleh Encik Abdullah Ismail dan kemudiannya disokong oleh Encik Latif. Terima kasih di atas pengesahan tersebut. Jadi kita teruskan agenda kita, Prof. Marina. Sepatutnya agenda ialah pembubaran ahli jawatan kuasa MLA, Persatuan dan Injektor Mi Malaysia. AJK yang lepas dan kemudian pelantikan ahli jawatan kuasa yang baru. Jadi saya nak mohon cadangan bagaimana kita nak lakukan ini secara maya. Mungkin kita bubarkan dulu. Dengan ini saya memaklumkan dalam mesyuarat ini kita membubarkan ahli jawatan kuasa MLA tahun 2019 hingga 2021. Okay, dan selepas ni kita mohon ahli yang ada untuk beri cadangan untuk ahli yang baru, di mana ahli yang baru tu, exco yang baru tu adalah kita perlukan presiden,
Timbalan Presiden, Bendahari, Setiausaha, apa lagi Azhar? Dan ahli jawatankuasa. Dan ahli jawatankuasa ni kita perlukan daripada negeri yang berbeza. Sebab itu keperluan IROS. Mana yang komiti yang kita ada sekarang ni, kita apalah, kita pastikan yang itulah. Komiti kita ni ada yang daripada Negeri Sembilan, ada daripada Selangor, ada daripada Kelantan, ya. Kalau kita tak cukup, minimum berapa states ya Cik Adi? 7 kan? Berapa states? Prof, follow the old statement during our registration dulu ialah 7. Tapi 7. Sekarang hari tu siapa kata 5 sudah cukup lah. Dia dah kurangkan. So yang baru punya I tak pastilah. Kalau ikut lama punya memang 7. 7 ialah dia ikut bukan alamat IC tau. Dia ikut alamat pekerja. Bila dia tempat pekerja. So like for example, Prof, you punya tempat you as Negeri Sembilan kan? But your place, your working place ialah dekat KL. So they ikut KL. Okay. So kalau ikut IC tempat lain tapi semua dekat KL kerja, so they consider KL saja. Okay. Okay, thank you. Boleh kita semua ahli onkan video supaya kita boleh berinteraksi dekat sini bagaimana kita nak seterusnya untuk melantik AJK yang baru. Ya. Yeah. Puan Marina, AJK baru lagi ramai lagi bagus. Kalau 5 jadi 7 ke 8 pun tak apa. Setiap negeri ada wakil lagi bagus. Ya. Yeah. Betul Cik Latif. Terima kasih Cik Latif atas cadangan tu. Dan boleh dengar suara dengan sangat jelas. Alhamdulillah. Ya, yeah, terima kasih. Biar ramai AJK lagi bagus. Jadi mungkin boleh kita terima cadangan daripada ahli-ahli mesyuarat tentang Presiden MLA yang seterusnya. Untuk pengetahuan sekarang, presidennya dalam IROS adalah Cikgu Syamsul. Yeah. So, kita tak boleh ada dua presiden. Tapi carta organisasi kita sebab kita faham dari segi kekangan aktiviti semua, sebab tu kita ada presiden bahagian klinikal di bahagian hospital iaitu saya. Tapi kalau dalam IROS satu nama je Presiden MLA iaitu sekarang ni Cikgu Syamsul. Jadi biasanya Presiden pada MLA ni kita pilih di kalangan ahli laryngectomy. Ya. Dari segi presiden klinikal tu nanti kita akan decide masa MLA committee meeting. Jadi saya buka cadangan untuk Presiden Persatuan Laryngectomy Malaysia. Ahli-ahli boleh mengemukakan cadangan sama ada dengan secara mengatakan, menyebut ataupun boleh juga menulis di ruangan chat. Can I suggest? Boleh. Cikgu Samso sebagai Presiden, I would like to suggest Vice Naib Pengerusi Encik Lim Eng Chuan. Terima kasih Mr. Eddy atas cadangan. Jadi saya dah tulis di sini Cikgu Syamsul sebagai Presiden dan Mr. Lim Eng Chuan sebagai Naib Presiden. Saya sokong. Okay. Jadi cadangan ini telah disokong oleh Cik Latif. Saya cadang ditutup. Terima kasih Prof. Marina kerana mencadangkan cadangan ini ditutup. Sebelum ditutup, saya kena reject itu nomination. No rejection. Betul-betul tidak boleh rejection. Cadangan kalau ada tambahan bolehlah, tapi kalau untuk tolak pencalonan tak bolehlah. Mr. Lim, don't worry lah. We will support you lah. Don't worry. Ya, betul-betul. Saya sokong Mr. Lim. Mr. Lim bagus. Seriously. Ya, sebab dia takes up time of my time to be bullied before. That's why I decline since day one of all the nomination. Can you hear? Boleh dengar? Boleh.
boleh, Mr. Lim, kami boleh dengar. Saya berpendapat kita harus menghormati pandangan Mr. Lim kerana Mr. Lim dia sangat arif dengan kekangan yang mungkin beliau ada. Jadi mungkin saya buka cadangan lain untuk naib presiden selain daripada cadangan daripada Mr. Eddie tadi tu. Mr. Lim sebagai naib presiden, ada cadangan lain? Saya cadangkan Cik Syed di Timbalan Presiden. Terima kasih Prof. Marina atas cadangan tersebut. Saya menyokong cadangan Cik Syed sebagai naib presiden. Prof, tak bolehlah Prof tanya minta. Tanya-tanya tinggi atau boleh Prof? Tak boleh, tak boleh Prof. Tak boleh. Okey. Nampaknya kita kena cari orang lain untuk naik presiden. Saya cadangkan Cik Kamaluddin. Terima kasih Prof. Sani di atas cadangan tersebut. Cadangkan Haji Kamaluddin sebagai naik presiden. Ada dua Kamaluddin yang mana satu? Kamaluddin Ali. Kamaluddin Muhammad Ali yang tanya tu. I sokong. Saya menyokong. Ai asok sangat jawatan ni kalau rendah sikit. Asok tapi ni tinggi sangat. Satu jawatan rendah lagi lah. Terima kasih Cik Kamaluddin di atas makluman tersebut. Bagaimana tu rasanya Cikgu Syamsul? Tak boleh terima, saya tak boleh terima. Tak boleh terima alasan. Ni bakal presiden. Ni bakal presiden kena belajar dulu daripada Timbalan Presiden, lepas tu boleh jadi presiden. Alhamdulillah. Jadi mungkin saya buka cadangan daripada ahli-ahli lain sekiranya kita dapat lihat ada tim, ada presiden dan timbalan presiden. Seperti amalan yang sebelum ni, kita akan lantik ahli jawatankuasa daripada ahli-ahli yang lain, ataupun kita nak finalisekan ataupun nak confirmkan hari ni juga ahli jawatankuasa yang lain, ataupun nak berbincang semasa mesyuarat ahli jawatankuasa nanti. Kita perlukan bendahari dan juga AJK-AJK yang lain. Kalau tidak, kita punya persatuan ni tak boleh berjalan dengan baik. Seperti yang kita tengok tadi, ya, kita ada laporan kewangan, kita laporan aktiviti. Jadi bagi ahli yang jadi komite, jangan risau, ya. Kami dari segi bahagian klinikal akan menyokong. Bersama-sama kita tak akan biarkan. Kita boleh dengar sendiri pengalaman daripada Cikgu Syamsul, daripada Mr. Fong Kang On, ya. Yang kita perlukan adalah bila kita ada ahli komiti daripada MLA, daripada bahagian pesakit ni, jadi kita boleh dapat apa, kita boleh joint venture antara klinikal dengan bahagian pesakit. MLA pesakit ni dia lagi rapat dengan ahli yang lain, kan, dengan community. Jadi menyebabkan apa tu, perjalanan persatuan tu dia tak adalah terlalu sangat ke bahagian hospital, ya. Dia ada bahagian community yang sangat penting. Can I suggest Encik Aziz sebagai nak pengurusi? Jadi kita ada dua pencalonan untuk naib presiden, Encik Aziz dan juga Haji Kamaluddin Muhammad Ali. Ada cadangan-cadangan lain? Yang timbalan presiden tadi bukan kita dah tutup ke? Sudah tutup lah. Sorry. Sudah tutup. Okay, jadi Encik Aziz tu akan jadi komiti lah. Jadi komiti. Mungkin kita buka cadangan untuk bendahari.
dahulu. Saya cadangkan Pramawada continue jadi bendahari. Saya pun. Asokong. Ya, menyokong. Saya menutup cadangan. Saya dengan ini menerima seadanya. Bagaimana dengan sama? Bagaimana dengan jawatan setiausaha? Boleh saya terima pencalonan untuk jawatan setiausaha? Puan Azhar. Saya cadangkan Puan Suzana. Suzana, saya menyokong. Boleh saya cadangkan yang bahagian klinikal ni kita bawa, kita teruskan Pramawada, Puan Suzana, Cik Azhan. So, kalau kita kekurangan yang bahagian klinikal ni, tak kita tak boleh bergerak. I support. Ya, saya tunjuk, kena tambah bahagian klinikal tu. Saya tunjuk. Kena cadangkan saya jugalah ya. Saya ni dah dibubar tau. Kita tak boleh continue. Ya. Memanglah Profesor Marina. Saya cadangkan Profesor Marina. Dia jadi ketua bagian klinikal. Saya cadangkan. Saya menyokong. Saya ya menyokong. Ada dalam IROS tu saya jadi komiti je. Ada Profesor Marina jadi bagian ketua bagian klinikal. Okey, untuk yang komiti yang lain, kita dah ada Cik Aziz. Saya cadangkan Cik Kamaruzaman. Cik Kamaruzaman Abdul Rahim. Tengah pertama tu kan, Cik Bong Kangan sebagai komiti. Betul. Dan Cik Bong Kangan kena kekal dalam komiti. Dia penting. Dan saya juga cadangkan Cik Muhammad Latif sebagai komiti. Saya dah terangor banyak. Terangor saya pun je. Encik Ang Bengkok. Mr. Ang daripada Penang mesti. Berapa state lah dah? Setakat ini kita ada Encik Ang Bengkok daripada Penang. Encik Muhammad Latif daripada Selangor. Mr. Fong Kak Wan daripada Kuala Lumpur. 3. Kamarudin Muhammad Ali daripada Selangor juga. Cik Aziz daripada Johor. Ya, daripada Taiping. Daripada Taiping tadi. Mungkin mentajam tu. Cik Abdullah Ismail. Daripada Kelantan. Daripada Sarawak. Sarawak. Ada ahli daripada Sarawak. Hari ni kita tak ada ahli daripada Sarawak. Daripada Kelantan tak ada. Kelantan ada ahli kita yang daripada Kelantan ada. Ada Cik Latif tapi dah meninggal dah, Ruah Husin Jusuh. Yang daripada kita ikut tempat yang bekerja ya, Cik Adi. So saya ya, walaupun saya lahir di Negeri Sembilan, duduk di Negeri Sembilan, kerja di KL, mesti kena ikut kerja di KL. Yes, betul. Address saya dekat Seremban tau sekarang. I know. Tapi dia ikut tempat kerja. Okay. Yang dekat Melaka kan ada. Yang duduk yes. Melaka. Encik Syed. Dia duduk Melaka. I support. KL, Selangor, Melaka. Dah cukup. Johor. Satu lagi mana? KL, Selangor, Melaka, Johor. Penang. Encik Ang Bengkok. Dengan Lim Eng Chun. Mr. Lim tadi telah menolak. Jadi setakat ini saya umumkan semula senarai ahli jawatan kuasa untuk tahun 2021 hingga 2023. Presiden ialah Cikgu Syamsul Rizal Ramli. Kemudian naib presiden Haji Kamarudin Muhammad Ali. Kemudian ahli jawatan kuasa Encik Aziz Jaafar daripada Johor. Encik Kamaruzaman daripada Kuala Lumpur ya Prof? Putrajaya. Okey, baik. Kemudian Mr. Fong Ka On daripada Kuala Lumpur, Encik Muhammad Latif daripada Selangor, Encik Ang Bengkok daripada Penang, Encik Syed Layut daripada Melaka. Encik Muhammad Syed last. Kemudian bendahari saya dan Puan Suzana selaku setiausaha. Jadi dengan
pencalonan ini, saya rasa satu lagi yang kita tidak ada pada hari ini ialah pemeriksa kira-kira. Boleh saya mohon cadangan untuk pemeriksa kira-kira pada tahun 2021 hingga 2023? Yes. Saya ingin mencadangkan Cik Aliani sebagai pemeriksa kira-kira pada tahun 2021 hingga 2023. Saya sokong. Saya sokong juga. Cadangan ditutup. Terima kasih. Jadi kita telah melengkapkan senarai ahli jawatankuasa untuk tahun 2021 hingga 2023. Setakat ini saya rasa untuk perjalanan mesyuarat kita telah tamat. Saya ingin memohon semua ahli untuk mengutarakan apa-apa usul berbangkit untuk kita bincangkan semasa AGM pada kali ini. Sekiranya ada. Prof, kena cadang in the future kita punya AGM tak perlu half of the ahli untuk attend. Saya bersetuju dengan cadangan tersebut. Saya rasa kita boleh mengutarakan cadangan ini kepada pihak EROS kerana kita mempunyai kekangan. Kebanyakan ahli persatuan tidak boleh bertutur secara normal, dan mungkin kalaupun kita melakukan AGM ini secara virtual, sukar untuk sebahagian daripada ahli untuk berbicara kan, sebab menggunakan alat electrolaring, ada yang tak ada menggunakan alat apa-apa kan, jadi sukar untuk mereka menghadiri. Jadi kalau boleh tu, saya memang suka sangat dengan cadangan tu. Saya cuba semak balik dengan perlembagaan dia, sebabnya kalau tak salah saya, kita kena kalau di sini kita nak buat cadangan macam tu, kita kena rombak baliklah kita punya kertas kerja cadangan untuk perlembagaan persatuan. Kita boleh cadangan pindaan, tak payah perlembagaan. Pindaan. Okay. Saya cadangkan kita buat usul semasa dalam mesyuarat AGM ini untuk meminda perlembagaan yang menyatakan bahawa jumlah ahli tersebut tu kena penuh kuotanya tu, dan sekiranya ada yang menyokong, mungkin kita boleh ubah perlembagaan tersebut. Okay. Atau mungkin Puan Suzana boleh paparkan perlembagaan tersebut yang menyatakan perkara tu. Yang tu ada dekat kopi Puan Suzana, saya check. Sementara kita buat semakan, ada apa-apa usul lain yang ingin diutarakan oleh mana-mana ahli? Kita, saya cadangkan kita buat round table, kita bagi peluang satu demi satu. Sekiranya kita, saya panggilkan nama, kalau boleh apa tu on the video. Kita mula dengan Cik Azhan. Cik Azhan, ada hal berbangkit usul? Unmute kan. Untuk di pihak saya tak ada apa-apa cadangan berbangkit lagi buat masa sekarang. Saya proceed orang lain dulu boleh? Okay. So harap semua kenal Cik Azhan. Sekiranya ada masalah aset, masalah dengan electrolyrics, masalah pinjaman, ya, Cik Azhan adalah yang bertanggungjawab lah, ya. Dan kita minta, saya nampak kat sini Cik Hasanul Faiz daripada mana, ya? Saya Hasanul Faiz, anak Pak Cik Wahab. Cik Wahab. Okey. Ayah saya dia tak dapat nak join lah sebab sekarang saya tak duduk sekali dengan ayah saya. Mm-hmm. Jadi dia tak apa nak pandai guna Zoom ni. Okey. Kita berbesar hati.
Untuk untuk pengetahuan semua, selain daripada ahli MLA, kita ada juga ahli bersekutu, iaitu seperti Encik Hassanul Faiz, family members akan jadi ahli bersekutu. Macam kami bahagian doktor, paramedik semua jadi ahli bersekutu. Yang betul-betul ahli MLA adalah laryngectomy, yang pemandiri kanser sendiri. Ya, saya silakan Encik Hassanul. Cuma saya nak mencadangkan, ada cara ke untuk macam ahli-ahli bersekutu ni, anak pada pesakit ni, untuk membuat supangan secara tetap melalui potongan gaji? Sebab macam untuk persatuan makna, kita boleh buat pemotongan gaji secara bulanan. Tapi untuk persatuan MLA ni, saya tak sure macam mana. Mawadah ada... Assalamualaikum. Terima kasih Cik Hassanul Faiz di atas cadangan tersebut. Sejujurnya saya tak pasti apa prosedurnya yang perlu saya semak untuk membolehkan supaya Persatuan Laryngectomy Malaysia ini boleh dimasukkan di dalam senarai penerima kepada penjawat awam yang boleh dipotong melalui potongan gaji. Tapi saya boleh membuat semakan perkara tersebut dengan unit hasil bahagian UKM untuk lihat bagaimana tata cara tersebut boleh dilakukan. Untuk sementara ini, daripada kalangan ahli MLA ada yang telah membuat sumbangan secara bulanan melalui potongan terus daripada akaun, tetapi bukan melalui potongan gaji. Jadi sekiranya ada ahli ataupun ahli bersekutu yang berminat untuk berbuat demikian, mungkin nanti sekejap lagi saya akan sharekan nombor akaun persatuan untuk membuat direct debit kepada akaun persatuan di Maybank. Okay, terima kasih. Sama-sama Cik Hassanul. Saya respon sikit pasal yang potongan gaji tu boleh? Boleh. Okay. Macam ni, sebab saya rasa benda ni pernah kalau seingat saya lah pernah kita bincangkan dalam mesyuarat KJ. Cuma benda tu dia muncul sebagai cadangan tapi tak ada usaha untuk kita buat. Dan saya rasa ini satu cadangan yang sangat baik lah sebenarnya. Dan potongan gaji ni sebenarnya bukannya kepada kaki tangan kerajaan saja, kepada sesiapa yang peminat sebenarnya. Sebab macam contoh yang JFI cakap tadi, macam contoh makna kan, ada kaedah untuk potongan gaji. Dan sama juga saya pun tak berapa jelas juga tentang tu, tapi saya rasa benda tu boleh dilakukan, ya, benda yang possible boleh kita buat. Dan saya rasa benda ni akan menjadi antara agenda utama kita nanti untuk mesyuarat AJK akan datang. Jadi dalam mesyuarat AJK yang akan datang ni, kita akan bincangkan dengan lebih serius tentang cadangan ini. Dan saya rasa kita boleh, memang boleh laksanakan benda ni. InsyaAllah. InsyaAllah kita cuba. Terima kasih Cikgu Syamsul dengan Cik Hassanul Faiz, cadangan yang bernas. Kita akan bawa pada meeting yang akan datang, ya, meeting komiti. Cik Aziz Jaafar dari Johor. Kena unmute dulu Cik Aziz. Saya ada dua soalan. Boleh dengar? Boleh. Boleh. Satu, luput alat bantuan yang di stok persatuan tu. Dia alat bantuan tu ada dari luput lah. Jadi kalau simpan lama-lama dekat stok tu, nanti kalau kita kasih pada pesakit, mungkin tempoh luput dia dah hampir ke apa semua. Yang kedua, harga daripada pembekal dan persatuan. Adakah sama harganya? Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum Cik Aziz. Mungkin saya respon kepada soalan Cik Aziz tu. Untuk tarikh luput semua aset yang berada di bawah jagaan persatuan, aset-aset mudah alih yang cepat
masuk dan keluarnya tu, iaitu tube tracheostomy, Shaili dan juga Portex, yang itu kita jual kepada pesakit, bukan kepada ahli persatuan. Yang itu tarikh luputnya tu memang jauh lagi, setakat ini sampai 2027 dan 2025. Jadi kita tak risau menjangkaui tarikh luput. Untuk aset persatuan dalam bentuk Provox juga keadaannya adalah sama. Walau bagaimanapun, semasa tempoh pandemik ini, untuk aset Provox ini dia tidak begitu laku lah, kalau kita kata orang jual tu kan, tak begitu laku. Tak banyak penukaran Provox yang kita lakukan. Tetapi setakat ini masih lagi belum mencapai tarikh luput melebihi jangka masa 5 tahun lah. Jadi kita tak risau untuk yang tu. Untuk alat electrolarynx, kita menghadapi sedikit kerisauan disebabkan oleh alat electrolarynx ni banyak tangan yang menggunakannya. Kita meminjam kepada banyak ahli MLA. Jadi ada sedikit kerosakan dan sebagainya. Setakat ini apa yang kita cuba lakukan ialah kita telah meminta pembekal untuk memeriksa alat electrolarynx ini secara berkala untuk memastikan ia berada dalam keadaan yang baik. Jadi itu yang dapat kami lakukanlah Cik Aziz setakat ni. Mungkin saya boleh respon mengenai yang voice Provox tu ya. Buat masa ini MLA tidak mempunyai kewangan yang kukuh. Jadi kita menjual harga prosesis tu sama seperti harga retail. In the future, harapan kita kalau kita mempunyai kewangan yang kukuh, kita boleh memberi subsidi di mana MLA membeli daripada pembekal harga sebenar dan kita jualkan dengan harga yang kita subsidize untuk membantu ahli. Tapi buat masa ini, kita kewangan kita tak kukuh dan kita pun tak dapat melakukan aktiviti untuk menambahkan kewangan. Kewangan yang kita dapat tu dalam bentuk sedikit demi sedikit kita jual tracheostomy, dapatlah berapa permawar setiap satu tracheostomy tube. Mungkin dah RM10, RM20 ya. Satu tracheostomy tube tak banyak. Macam dulu kita dapat banyak kemasukan duit bila kita anjurkan dinner ya. MLA dinner, mana penderma dia beli meja ya. Kita dapat beberapa ribu. Quite a big sum of money. RM60,000 betul. Tapi kita itulah, kita banyak gunakan untuk tujuan kebajikan, awareness, community punya aktiviti dan kita tak ada income yang tetap. Itu saya menyerulah ahli di sini supaya sekiranya ada kenalan yang boleh, yang ingin menderma ya, untuk keperluan MLA, kita alu-alukan. Menjawab soalan tak Encik Aziz? Ada soalan seterusnya? Okey, terima kasih atas jawapan tersebut. Sama. Mr. Ang Bungkok daripada Penang. Ya, buat. Saya tak dapat peradaan. Terima kasih Mr. Ang. Bilang nampak handsome. Itulah, dia memang sentiasa handsome. Mr. Ang ada seorang anak yang sedang belajar di UKM Medical School. Tahun berapa ya Mr. Ang? Tahun 2? Tahun 2. Tahun 2. Okey, seterusnya Mr. Encik Abdullah daripada Bukit Mentajam. Encik Abdullah Ismail. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ada jualan. Dan dalam Malaysia ni, tidak ada beberapa orang ahli. Ahli tidak ada beberapa orang dalam Malaysia ni. Puan Suzana boleh respon berapa ahli semua? Yang latest yang kita dah kemas kini. Hmm.
Mungkin Encik Abdullah boleh tanyakan soalan yang kedua tu sementara Puan Suzana cek. Okay. Yang kedua, ada kita masih jadual kita ni masih ada kontak dan jalinan kerjasama dengan jadual-jadual dari negara ASEAN. Terima kasih Encik Abdullah atas soalan tersebut. Setakat ini kita persatuan kita ada jalinan dengan Persatuan Larinjektomi di Thailand dan juga Persatuan Larinjektomi di Jepun. Kita juga telah membayar keahlian supaya persatuan kita ini associate ataupun di berada di bawah naungan ataupun antara persatuan-persatuan yang telah menjalankan kerjasama dan jaringan bersama-sama dengan persatuan tersebut. Untuk pengetahuan, sepanjang pandemik yang almost 2 tahun ini, ada dua perancangan dan invitation untuk kita pergi, satu di Jepun, satu lagi di Thailand, tapi dua-duanya telah dibatalkan disebabkan pandemik. So kita berharap, kita berdoalah sama-sama bila pandemik tak ada ni, kita ada peluang berjumpa dengan persatuan lain di negara luar. Yeah. Okay, bro. Mute Azam. Jumlah ahli MLA yang telah berdaftar. Okay. Puan dengar ke? Dengar ke? Okey. Buat masa sekarang ni, setakat 31 hari bulan Julai 2021, jumlah ahli MLA yang telah berdaftar ialah seramai 54 orang. Dan ahli bersekutu kita ada 18 orang. Jadi total untuk keseluruhan ahli adalah 72 orang. Okey. Okay, very clear. Very good. Terima kasih. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih, Cik Amina. Nanti last kali tu kita ambil gambar ramai-ramai ya. Okay, seterusnya Mr. Eddie. I'm okay. Everything okay, Prof. Everything okay. Thank you, Mr. Eddie. Encik Muhammad Latif. Ya, assalamualaikum. Semua, saya cuma minta supaya kita tambah ahli lagi. Sekarang ni cuma ada 72 orang je, tiga sangat. Biarlah sampai beratus-ratus. Macam mana cara kita nak buat, boleh kita ramai lagi ahli. Terima kasih. Terima kasih atas cadangan Cik Muhammad Latif. Salah satu cara saya rasa untuk menambahkan ahli adalah menjemput doktor yang yang menjalani training ya, doktor-doktor yang akan menjadi pakar training dekat UKM menjadi ahli bersekutu, dan apabila mereka menjadi pakar pergi ke hospital yang lain di negeri-negeri yang lain, Sabah, Sarawak, Johor, semua mereka akan mendaftar pesakit yang mereka rawat di bawah MLA. Itu antara cara yang kita boleh lakukan untuk menambahkan ahli. Begini, dah dekat kawasan saya ni, saya jumpa ada dua orang Cina yang sakit macam saya, tapi masih sehat lagi. Dia ada lubang macam saya lah. Saya minta dia jadi ahli, tapi dia tak mau. Saya tak pujuk dia 2-3 kali. Satu di Bangi Rama, satu lagi dekat perumahan saya. Saya tak tahu kenapa dia tak mau jadi ahli. Nanti saya cuba lagi lah. Terima kasih. Terima kasih Cik Latif. Mungkin saya rasa kita boleh memudahkan untuk ahli-ahli MLA untuk approach ahli-ahli lain kan yang mungkin ada masalah yang sama. Mungkin borang pendaftaran ahli tu boleh ke kalau kita mudahkan dalam bentuk supaya yang boleh diisi di dalam telefon sahaja ke, supaya mudah untuk kita nak approach ataupun nak meyakinkan ahli-ahli lain untuk join. Sebab kadang-kadang tu bila borang tu di dalam keadaan yang perlu download, lepas tu kena sign lah dan sebagainya kan. Jadi menyukarkan ahli untuk mendaftar sebagai ahli persatuan. Yalah. Nanti saya ambil borang saya bagi. Apa Cik Latif? Mungkin
Nanti kita buat borang tu dalam bentuk Google Form ke yang mudah sikit. Nak tekan-tekan aja. Tak payah nak di print, tak payah nak di sign dan sebagainya. Terima kasih. Itu cadangan yang yang sangat baik, Prof. Mawadah. Kalau kita ada Google Form tu lagi senang. Boleh, Prof. Kita boleh forward. Kita aja forward. Sorry, Cik Zana. Kita boleh buat form tu. Nanti kita akan bagi dalam grup persatuan. Sepatutnya setiap ahli yang berdaftar telah menerima, Puan Suzana telah buatkan nombor keahlian kan dengan kad. Kalau bagi mereka yang belum lagi menerima, boleh hubungi Puan Suzana ya, sama ada di dalam grup ataupun dalam email. Okay, seterusnya Mr. Lim Eng Chuan. Terima kasih Cik Latif. Saya tak ada apa-apa cadangan buat masa sekarang. Mr. Lim, apa perancangan untuk kelas esophageal speech? Selepas pandemik, saya takkan reach hari untuk siapa yang berminat untuk rancang. Sampai sekarang, saya rasa sebab pandemik, kita tak dapat mulakan semula kelas esophageal speech. Apa pandangan Cik Mr. Lim dan juga ahli semua mengenai kita buat virtual ataupun online consultation? Disebabkan ramai juga pesakit yang takut untuk datang hospital. Contohnya klinik saya appointment ada 16 orang tapi yang datang 8 orang. Ya? Jadi apa pandangan ahli semua sekiranya kita buat secara virtual? Di mana kalau ada masalah boleh nyatakan dan kita cuba selesaikan yang mana kita boleh selesaikan secara virtual, ataupun probably Mr. Lim boleh buat esophageal speech class ke virtual? Is it something possible? Itu for theory saja boleh. Tapi untuk practical, saya rasa face to face adalah cara yang paling baik. Saya ada kontak mereka di Jepun semasa pandemik. Kelas-kelas di Tokyo pun cancel sebab pelajar mesti buat face to face untuk belajar. Itu cara yang paling bagus kalau untuk teori dan virtual. But teori saya selalu bagi panduan. Saya ada buku panduan. Saya bagi siapa yang berminat. Saya ada bagi. Di sana mereka boleh baca dulu. Pada apa-apa soalan mereka boleh WhatsApp saya atau email saya. Dan saya akan cuba untuk bagi tahu macam mana. Okey, faham. Terima kasih Mr. Lim. Sekiranya ada sesiapa nak buat pertanyaan pada Mr. Lim. Tadi boleh dengar tak? Boleh, Mr. Lim. Jelas. Memang dengar jelas. Dengar jelas. Encik Latif lagi jelas. Encik Latif sebab dia pakai bateri. Kuasa energizer. Saya pakai angin. Angin udara. Okay, memang jelas. Memang jelas. Dari gue. Dari gue. Alhamdulillah. Okay, terima kasih Mr. Lim. Seterusnya saya jemput sekiranya Cik Kamarul Zaman ada hal berbangkit, ada pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar tak? Sangat clear. Sebenarnya saya macam apa ada beberapa pengaruh saya dah bangkitkan. Tapi sebab saya tegur di dalam video visual dan telah dijatuhkan dengan kawan-kawan.
beberapa mengaduk macam metode-metode pendaftaran cabang online perlu dibuat untuk dapat digunakan dan lepas itu saya juga tandakan selepas metode itu baik apa yang telah dilakukan dalam kejuaraan itu telah sampaikan sebab saya rasa kejuaraan yang telah dipertahankan itu banyak kali yang telah dibicar dan dibicarakan itu jelas saja kan saya rasa satu aja boleh berbarat dengan lebih baik di masa-masa akan datang sebab itu sebagai salah satu pemain kepada semua penduduk Malaysia supaya mendapat maklumat yang tepat mengenai pengaruh yang sebenar dan kaitan mengenai voice model. Itu cadangan saya lah. Kita laksanakan dengan lebih baik apa yang telah kita rancangkan pada masa akan datang. Terima kasih, Prof. Terima kasih Cik Kamarul Zaman. Okey, insya-Allah Cik Kamarul Zaman betul bagi cadangan yang baik ya untuk supaya persatuan kita ni dapat berjalan dengan lebih baik ya, dapat menyumbang dengan lebih baik. Insya-Allah dengan ada Cik Kamarul Zaman sebagai committee member ni kita akan berbincang ya. Cik Kamarul Zaman. Insya-Allah. InsyaAllah. Untuk pengetahuan semua mudah-mudahan dengan sokongan Cik Kamarul Zaman kita akan bergerak dengan lebih baik. Cik Kamarul Zaman ni he's the one who develop Putrajaya. Betul Cik Kamarul Zaman? Orang yang ada dua pertama lah. Daripada Ground Zero Putrajaya. Alhamdulillah. Terima kasih. Okay, ada apa-apa soalan ataupun kita teruskan kepada Cik Muhammad Said. Terima kasih Cik Kamarul Zaman. Sama-sama. Kita ada buruk. Kalau yang memang dia buruk. Semua okey. Semua okey. Okey. Pagi ni pun okey. Pagi ni pun okey. Yang pastinya kalau Cik Said post gambar tu memang handsome. Dah tua bro. Dah tua. Tak ada. Dia tua tapi handsome memang. Okey, seterusnya Cik Muhammad Lutfi Ismail. Mungkin sebab mute kita tak dengar. Cik Lutfi, Cik Lutfi ada nak tanya soalan ataupun hal berbangkit? Cik Lutfi tu ada mute tu. Okey. Ah, dah. Waalaikumsalam. Okey. Saya tak ada apa-apa cadangan setakat ini. Alhamdulillah boleh dengar. Alhamdulillah boleh dengar. Okey. Terima kasih Cik Lutfi. Mr. Fong? Okay. Mr. Fong pun okay. Miss Cindy. Miss Cindy Teh, you have anything? Saya harap semua orang kenal ahli bersekutu Miss Cindy Teh yang beliau juga yang banyak sekarang ni menggantikan Mr. Eddie lah ya. Kalau ada masalah dari segi apa tu? Rehabilitation selepas pembedahan. Miss Cindy ada apa-apa? Tak ada. Thank you very much Prof. But just introduce myself. Selamat pagi semua. Good morning. Nama saya Cindy. Daripada Evomedic, kami adalah distributor baru semenjak 1 Januari 2021. Kalau ada apa-apa soalan boleh tag saya sama ada call saya atau tag saya. Tapi kalau yang nak
nak pack saya dengan Chinese tu, jangan ya, saya tak faham Chinese, saya boleh bercakap tapi tak reti nak tulis, tapi boleh juga text lagi, nanti saya Google search, Google Translate Chinese text tu ya. Yeah. Thank you. Terima kasih. Okay, Cik Kamarudin, Cik Kamarudin Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ingat kamera, saya ingat gambar ni warna hitam. Saya ingat kamera komputer saya ni rosak kot. Anda nampak macam mana? Dekat ketetapan video tu rasanya, saya rasa ni macam ada orang letak filter ni. Ya, Haji Kamarudin. Tapi tak apa, kami boleh dengar suara tu jelas. Okey, okey. Saya nak tanya, apa ni, selain daripada HUKM, hospital mana lagi yang buat operation laryngectomy? Macam HKL ke, BBUM ke? Sebab mungkin penyakit-penyakit yang daripada hospital-hospital yang lain ni tak tahu yang ada persatuan laryngectomy yang kita ada ni. Terima kasih Cik Kamarudin. Ada hospital memang betul di Lembah Kelang ni, hospital lain yang di mana pakar bedahnya melakukan laryngectomy seperti PPUM, Hospital Kuala Lumpur, Hospital Selayang, Hospital Tukuk Ampuan Rahimah Kelang ya. Saya rasa mainly hospital yang tertiary center ni macam Sedang ya pun buat melakukan laryngectomy, cuma kapasiti ataupun jumlah pesakit ni tidak ramai. Tidak ramai. Kalau dekat sini ya, kita tengok daripada hospital lain, mungkin Cik Abdullah Ismail daripada Bukit Mertajam, ada tak pertemuan ataupun komunikasi dengan pesakit lain, pemandiri apa tu, kanser peti suara yang lain di Bukit Mertajam? Mungkin kita boleh tanyakan. Sebab yang sini saya rasa kebanyakannya semua yang di melakukan pembedahan di menjalani pembedahan di UKM. Yang ada di bidang, ada banyak juga saya jumpa di bidang bila jadi bola saya jumpa, tapi saya tak tahu sama ada dalam ahli ataupun tidak. Mungkin ya, itu Tapi dia orang tanda jalan, dia pun tak tahu kenapa. Okay, mungkin apa tu, mereka, saya tak pasti, mungkin ahli yang pemandiri, ahli laryngectomy yang lain boleh bagi cadangan macam mana kita nak buat aktiviti supaya yang ahli yang lain yang belum, yang dah daripada hospital-hospital lain ni berminat untuk bersama-sama kita ya dalam persatuan ni. Mungkin Cik Kamarudin boleh bagi cadangan. Jalan bulan perbedangan. Satunya ada buah bunga tu. Dokter-dokter ni telah diberitahu bahawa tidak ada persatuan. Jadi dulu bahawa ada beberapa yang telah menjalani dan menerima nasihat yang dilanjut. Yang juga belajar Tuhan kita boleh itu tidak dilanggan menurut tujuan anak disiapkan dan berbelangan belajar diri kalau tidak belajar Tuhan yang boleh itu kita lawan dan berjurunya ini bila baca. Saya rasa kalau kita di luar pandemik ni sebenarnya ada cadangan yang kita boleh laksanakan. Contohnya macam masa kita buat majlis makan malam MLA dulu, memang kita ada menerima ahli daripada hospital-hospital lain, iaitu daripada Kota Kuala Lumpur, Hospital Selayang. Lepas tu ada juga ahli yang daripada Terengganu datang untuk join kita punya majlis makan malam tu. Rasanya untuk pandemik ni macam kita kena fikirkan aktiviti lain. Macam mana untuk kita mewar-warkan mengenai persatuan ini kepada ahli-ahli lain di sekitar Malaysia. Ya, Prof.
baca perahu kita biar petaca lah. Biar kakau ada air biar air. Lepas tu kaya ada kaca, biar ada kaca kaya. Lepas tu kaya ada kata, ada ikhiu dia biar ada kakau air biar air. Lepas tu dia baru kau. Betul. Mungkin saya cadangkan kita boleh buat satu lagi bentuk webinar ke seperti mana yang kita buat pada tahun lepas. Dan dalam webinar tersebut mungkin kita jemput penyertaan lebih ramai ahli yang barulah daripada seluruh Malaysia kan. Mungkin saya cadangkan untuk buat webinar tu kita boleh jemput seseorang yang boleh bagi ceramah dan juga menyelesaikan masalah hal-hal apa tu ongoing problem dari segi online macam cadangan daripada Cik Aliani ceramah yang berhubung ataupun macam ni saya nak cakap yang berkaitan dengan masalah kebajikan ya masalah makna ke ya ataupun jabatan kerja sosial perubatan ya dan kita boleh jemput ahli-ahli daripada yang lain supaya satu mereka boleh mendengar ceramah nombor duanya sekiranya ada masalah yang berbangkit yang mereka nak tanya direct ya kepada bahagian kebajikan ataupun JKSP boleh bertanya secara langsung cuma kekangannya adalah tak ramai di kalangan ni yang familiar dengan Zoom dengan webinar boleh saya cadangkan sebab pemandangan masalah COVID ni macam lambat lagi untuk selesai sebab banyak sekarang pun rata-rata telah membuat secara seminar secara online so jadi mungkin kat sini kita boleh juga buat seminar secara online tapi bukan menggunakan Zoom lah tapi lebih senang menggunakan Google Meet sebab Google Meet tu ada dalam hampir ada di setiap telefon lah. Jadi macam siapa-siapa nak join macam berkenaan penerangan tentang kanser ini sendiri dan persatuan ni macam kita buat dalam sebulan sekali ke untuk menggalakkan pemahaman orang tentang MLA ini sendiri dan masalah kanser ini sendiri. Itu saja. Okay, cadangan yang bagus Cik Ahsanul. Saya rasa macam mana Cikgu Syamsul kita bawa kepada meeting dan kita boleh bincangkan dan buat perancangan. Boleh saya cadangkan supaya kita lantik Cik Ahsanul sebagai timbalan setiausaha supaya boleh ada kesinambungan daripada cadangan tersebut sebab mungkin penganjuran melalui Google Meet ni tak berapa familiar bagi pihak kita kan jadi Cik Ahsanul mungkin lebih pengalaman kalau boleh begitu Cik Ahsanul okey. Cadangan ditolak ah. saya boleh bantu tapi saya kalau boleh tak adalah memegang jawatan saya boleh minta bantuan daripada saya cuma saya tak perlulah bagi saya jawatan apa-apa cuma Google Meet ni pun sendiri pun kita pun tak adalah biasa guna cuma dalam ketika COVID ni benda tu banyak digunakan je lah dan macam Google Meet sendiri pun ada yang yang berbayar sahaja yang boleh record tapi untuk yang tidak berbayar kita tak boleh nak record tapi untuk yang penggunaan Zoom tadi ni kita boleh record kan. Ya yeah, betul. Lebih baik kat sini Zoom lebih baik pula. Okey. Betul. Sebenarnya Zoom tak semestinya kita kena ada app. Sekiranya kita tak ada app kita boleh join je kan? Boleh. Boleh. Kalau nak app ni, kalau kita nak download dia punya app ni sekiranya kita sendiri nak schedule meeting dan banyak-banyak features lain yang kita nak gunakan daripada Zoom. Tapi kalau sekadar menghadiri meeting yang telah diberikan linknya daripada seseorang yang lain, tidak perlukan app. Tapi kalau menggunakan handphone, dia kena download apps juga. Tapi kalau menggunakan PC tak perlu. Boleh hanya menggunakan web browser sahaja. Oh, okay. Ya, betul. So tapi kalau macam Google Meet ni
memang kebanyakannya orang pakai Android, so memang dia boleh je kita pakai dekat semua. Dan tak salah saya, kat dalam Google Meet pun kita boleh juga buat rakaman. Dia akan hantar kepada siapa yang organizer Google Meet tu. Okay. Yeah. Ataupun buat pemula inilah, saya rasa bagi saya tak perlu Google Meet, tak perlu Zoom pun tak apa. Kita buat macam webinar kaedah, macam FB Live ke, YouTube Live ke, maknanya kita nak war-warkan je dulu kepada orang ramai. Maknanya kita bagi link tu dalam kita punya FB, kita maknanya macam kalau Zoom, macam GM ni, macam hubungan dua ada kan. Kalau macam FB Live ke, YouTube Live ke, tak apa. Maknanya satu ada dulu pun tak apa. Kalau dia orang ada persoalan pun, dia orang boleh type dekat ruangan chat. Jadi saya rasa buat pemula ini, kita boleh buat cara itu dulu. Maknanya untuk pengenalan kepada orang ramai kan. Gitu. Tapi benda ni mungkin perlu organize lah, perlu tersusun. Maknanya bulan satu macam benda yang kita nak cerita, bulan dua pun kita nak cerita. Bila benda ni dah dimaklumkan, mana orang ramai pun dah tahu, masa tu pula kita boleh buat macam bersemuka ke, hubungan wala ke, ataupun yang sebab tu. Jadi peringkat awal ni bagi saya, kita buat yang satu hal je tu. Tapi tu nanti kita akan bincangkan lebih lanjut dalam mesyuarat AGK lah. Jalan yang baik lah tu sebab tu. Okay. So maksudnya kita untuk tahun ni kita ada lagi 4 bulan kan. Ada beberapa maybe kita boleh bincangkan Cikgu Syamsul. Ya. Yeah. Sebab macam Cik Pai cakap tadi kan, mana benda-benda ni nak bagi macam lama lagi kan. Sebenarnya kita memang ada perancangan, macam-macam kita perancangan kita nak memperluaskan lagi kita punya persatuan ni kan. Tapi kegangan pandemik ni kan, kita macam tunggu. Tapi tunggu gaya dia macam lama lagi. Jadi nak tak nak, dia macam sekolah lah, macam cikgu kan sekolah kan. Menunggu bila sekolah buka. Tapi sekarang ni, peringkat jabatan, peringkat kementerian semua dah bersaing lah kan cikgu. Tak payahlah tunggu buka sekolah. Kena konsentrasi pada PDPR. PDPR, jadi kita bertumbuh PDPR. Semua online tu sekarang ni. Jadi macam tu. Dekat time, macam tu juga untuk persatuan kita ni. Okay. Cadangan yang bagus Cikgu Syamsul. Maybe kalau kita buat FB Live ke apa kan, kita boleh letak kat situ juga link Google Form untuk siapa-siapa yang hadir tu, dia berminat, dia isi Google Form dekat situ kan. Cik Kamarudin, Cik Kamarudin Ali ada lagi nak tambah? Cuma nak beritahulah doktor-doktor ni kan, dia well connected kan. Profil dia mesti kenal Dr. Gaisel dan BPOM kan. Mungkin boleh maklumkan dia orang ni, pada patient-patient dia orang ni boleh join kumpulan grup kita lah, satuan kita. Terima kasih Cik Kamarudin. Sebenarnya sebelum ni memang ada connection and memang ada doktor yang daripada HKL, daripada Selayang hantar pesakit daripada sana. Macam contohnya dah buat laryngectomy, sebulan lepas tu dia datang dekat MLA klinik kita untuk dapat support sebelum pandemik. Tapi sekarang ni semua orang takut pergi hospital. InsyaAllah kita akan teruskan lagi bila pandemik ni over, dan buat masa ni saya rasa cadangan yang baguslah kita buat online tu. Kita buat FB live ke apa ya, untuk get connection with other people. And kita boleh bagi tahu the doctors yang dekat PPUM semua tu yang kita buat ni, so dia boleh war-warkan dekat patient dia. Okay, terima kasih Cik Kamarudin. Cikgu Syamsul, ada apa-apa lagi? Bagian saya, kalau tak ada apa sangatlah untuk saya, cuma satu dua perkara saya nak sampaikan. Yang pertamanya, terima kasih kepada semua ahli kerana masih lagi menaruh kepercayaan kepada saya untuk menjadi pengerusi ataupun pengerusi kepada persatuan ini. Jujur saya rasa bagi saya sendiri sebenarnya
saya rasa saya bukan orang yang paling layak ataupun orang yang terbaik untuk jadi pengerusi. Cuma mungkin yang lain tu tak ada cadangan ke ataupun masih lagi ada segan ke. Dan saya sendiri orang yang tak menolak. Bukanlah tak menolak apa. Kalau saya tolak kan, tak ada orang lain tu lah kan. Jadi tak, saya jugalah. Tapi kalau lah ada yang rasa lebih layak, lebih berkelayakan, tak ada masalah. Kita ni hidup dalam negara demokrasi. Persatuan demokrasi kan. Kalau ada rasa yang lebih layak, lebih baik untuk menerajui persatuan ni, bila-bila boleh bertukar. Akan datang bila-bila masa boleh bertukar. Baik, itu yang pertama. Yang keduanya, saya nak panggilkan di sini. Kalau boleh, kita nak panggilkan balik matlamat utama penubuhan persatuan kita ni. Saya ingat lagi kita punya penasihat Prof. Sani cakap kan. Dia punya matlamat utama sebenarnya. Dia yang mencetuskan idea untuk Emelian kan. Masa tu Prof. Marina ada, Prof. Mawar ada, dia cakap. Dia nak satu wadah ataupun satu jalan untuk pesakit-pesakit kanser peti suara ni bersama-sama untuk kita bersama-sama motivasikan diri kita. Saya ingat itu adalah kita punya spirit yang mula-mula gitu kan. Kita nak bersama-sama dengan pesakit, kita nak mencari lagi orang yang senasib dengan kita sebab kita dah melalui benda yang susah. Kita tak nak akan datang tu susah kita. Jadi orang yang akan datang tu dia tahu bila dia sakit, dia tahu ke mana dia nak tuju, apa yang dia boleh buat. Kalau ada masalah-masalah ini, apa yang dia boleh buat. Jadi kita boleh membantu dia. Ahli-ahli lama ni yang boleh membantu dia. Itu adalah kita punya semangat utama kita dalam persatuan ini. Betul kan? Kita nak hijau semua pesakit-pesakit ini. Macam contoh orang cakap bila teringat kanser, dia teringat makna. Contohnya, ini yang Prof. Zain cakap itu. Maknanya bukan bila ada kanser, orang terus teringat ke makna. Bila orang ada kanser, breast cancer, dia orang terus ingat breast cancer ni ada support group dia orang. Dan itulah yang dia nak buat untuk kita punya persatuan ni, Emily. Maknanya bila ada orang masalah peti suara, kanser peti suara, dia terus teringat kepada MLA. Dia terus sedar yang ada satu persatuan yang boleh membantu mereka dalam menghadapi hidup selepas bergelar pesakit kanser peti suara. Dan apa yang kita nak buat, itulah yang kita rancangkan dalam mesyuarat ini dan mesyuarat AJK yang akan datang. Sebenarnya untuk makluman semua ahli, dalam mesyuarat AJK kita merancang bermacam-macam. Prof. Mawar, Prof. Marina, Eddie sendiri ada, Mr. Fong, semua AJK yang hadir sentiasa memikirkan mana kita nak tambah baik lagi. Kita nak memberi kebajikan kepada ahli-ahli kita, dan dalam masa sama kita nak war-warkan kepada orang ramai kewujudan kita punya persatuan supaya orang lebih senang untuk mendekati kita. Tapi itulah disebabkan kekangan-kekangan dengan pandemik ini, banyak program-program kita yang terbantut. Saya ingat antara program kita nak buat charity sale, charity run. Puan Suzana ada rancang dan nak buat senam kopi. Kita nak kumpul fine semua. Macam-macam kita dah rancang. Itulah kekangan daripada pandemik ini. Tapi kita tak nak terus, kita tak nak jadikan ia sebagai alasan untuk kita tidak bergerak. Jadi tak nak kita kena bergerak melalui medium lain pula. Inilah yang mulai lepas ni kita akan merancang untuk melalui medium online pula. Tapi gerak kerja tu tetap ada untuk menarik orang ramai, untuk war-warkan kepada orang ramai tentang persatuan kita ini. Dan akhir sekali, terima kasih di atas sokongan semua. Dan insyaAllah, lepas ini kita akan bekerja lebih keras, bekerja dengan untuk kebajikan semua ahli-ahli kita secara
Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sekarang berada di Terima kasih Cikgu Syamsul. Saya lihat dekat situ ada Ustaz Anwar tu. Ha, Ustaz ada apa-apa cadangan Ustaz? Tak ada Prof, tak ada. Terima kasih. Sama-sama Ustaz. Nanti Ustaz boleh isi orang ahli lah, nanti saya bagi dekat Ustaz. Ustaz ni, Puan Mentor ni. Ya. Aku jumpa. Sesekali ada tuan puan agama masjid. Saya dah tegur dia macam segai. Dia dah tegur saya pun macam segai. Tak apa, sama-sama Ustaz. Kita ya, boleh ya, buat ya. Program ni. Boleh buat program jemput Ustaz. Boleh, insyaAllah. Ya. Terima kasih Cikgu Syamsul. Kata-kata semangat. Ya, peringatan untuk kita semua. Terima kasih Ustaz. Okay, kita seterusnya Profesor Abdullah Sani. Datuk. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya mohon maaf sebab tadi ada pesakit di klinik. Saya amat berbanggalah persatuan kita ini semakin lama semakin besar dan semakin lama semakin maju dan kita dapat menjalankan aktiviti yang saya amat banggakan. Aktiviti yang memberi manfaat kepada pesakit dan kepada ahli-ahli dan juga kepada masyarakat. Saya berbangga dengan perkembangan yang terkini walaupun dengan adanya pandemik COVID ini kita masih lagi boleh bekerjasama bersatu dan kita masih berhubung, kita aktif dekat WhatsApp. Ini penting dan kalau ada apa-apa soalan temukan soalan dekat WhatsApp chat. Jadi insyaAllah ada orang yang akan respons, ada orang yang akan datang, akan ada orang yang dapat menolong. Saya tak nak banyakkan bukti saya serahkan balik kepada pengurusi majlis. Terima kasih. Terima kasih Prof. Sani. Prof. Marina, sebenarnya saya punya skrin paparan dia turutan itu berbeza. Tapi saya lihat di sini mungkin saya jemput Cik Ismail Haji Taib sekiranya ada apa-apa usul. Sekiranya tak ada, saya pergi kepada J dekat sini. Mungkin J boleh buka video sebab masuk awal tadi ni. Cumanya saya tak pasti nama penuhnya tu. Okay, nampak macam tiada respon. Mr. Jeffrey, Mr. Wong. Ada apa-apa usul, Mr. Wong? Jeffrey Wong ni Firdaus tu ke? Bukan, Jeffrey bukan. Wong. Sebenarnya Cik Jeffrey Wong ni kita telah gunakan gambar beliau untuk kulit buku panduan pesakit laryngectomy. Mr. Wong, okey Mr. Wong? Ada respon. Tak ada respon eh. Dengan itu saya rasa Aliani belum. Menurut tingkap saya tinggal Aliani. Cik Aliani, ada apa-apa usul yang nak dibangkitkan? Saya tak ada apa-apa cadangan Prof setakat ni. Terima kasih Cik Aliani. Okay, dengan itu saya rasa kita telah habis agenda kita mengenai pembentangan usul untuk mesyuarat AGM ketiga kita pada hari ini. Selepas ini mungkin saya jemput semua ahli untuk membuka video supaya kita boleh mengambil gambar beramai-ramai sebelum kita menutup mesyuarat. Nanti saya minta Ustaz bacakan doa lah. Boleh Ustaz?
Boleh, boleh, insyaAllah. InsyaAllah. Okay, so kita buka video dulu, lepas tu kita boleh ambil gambar. Nanti saya kira. Okay, semua dah ready. Okay, satu, dua, tiga. Okay, kita ambil lagi satu gambar. Satu, dua, tiga. Boleh kita freestyle? Okay. Freestyle. Macam mana je pun tak apa. Okay. Sekali lagi cikgu. Satu, dua, tiga. Saya je tak boleh freestyle sebab tengah menekan papan kunci. Jadi dengan ini saya menjemput Ustaz Khairul Anwar untuk membacakan doa dan juga lepas ni kita tutuplah mesyuarat kita pada pagi ini. Astagfirullahalazim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi adawaiha وعافية الأبدان وشفائها والنور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه أبر وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغيرا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين اللهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا تuhan kami yang maha pemurah lagi maha mengasihani, sehatkanlah tubuh badan kami, berikan kami kesembuhan dari penyakit-penyakit kami, jadikanlah kami orang yang sentiasa bersabar dengan ujian-ujian yang kau timpakan pada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami yang maha pemurah lagi maha mengasihani, ampunilah dosa kami, berikanlah kami satu kesabaran yang tinggi dalam menghadapi segala ujian. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lana kunna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Okay. Dengan itu saya rasa saya ingin menyerahkan majlis kepada Prof. Marina Mak Baki. Sekiranya ada apa-apa lagi ucapan penutup. Dan demikian daripada saya pengerusi majlis pada pagi ini. Terima kasih Prof. Mawada. Saya tak ada apa-apa lagi yang nak tambah. Saya bersyukur kerana kita berjaya melakukan AGM di hari ini. Saya berharap selepas ini tugas seterusnya Puan Suzana buat laporan